This is Channels Television's breaking news. Assalamualaikum sahabat. Selama ini saya memantau perkembangan terbaru politik di Malaysia. Mungkin ini lazim bila untuk rakyat Malaysia. Bagi non-Malaysian, biasanya mereka hanya tahu secara am sahaja. Hari ini, Isnin 26 hari bulan Jun, saya tertarik untuk mengetahuinya kerana politik di Malaysia itu selalu dinamis. Saat isu dibincangkan seperti 1MDB misalnya, peralihan kuasa dari Kerajaan Barisan Nasional kepada Pakatan Harapan, kemudian 22 bulan selanjutnya bertukar kembali menjadi Kerajaan Perikatan Nasional. Saya telah lama mengawasinya karena sekali lagi politik Malaysia itu energik. Mudah dipahami peta politiknya kerana dengan Malaysia dan Aceh itu sangat banyak persamaan seperti budaya dan sifat individunya. Berbeza dengan negeri sebelah Malaysia yang disebut Indonesia. Di negeri itu, politiknya memualkan, terlalu banyak hipokritisme, serta peranan unsur militerisme dalam berbagai bidang. Juga hegemoni Jawa mendominasi dalam segala polisi kerajaan mereka. Saat ini, isu COVID-19 mungkin masih paling hangat dibincangkan di Malaysia. Selepas itu, isu pendatang tanpa izin atau parti juga timbul kerana Malaysia itu menurut saya sangat seksi, dalam tanda kutip, sangat seksi bagi pendatang untuk mencari pekerjaan. Saya umpamakan bagai lebah yang mencari bunga, kemudian meninggalkan madu. Itulah Malaysia. Ini adalah fakta kerana Malaysia negeri yang bertuah. Sekali lagi, sangat jauh berbeza dengan Indon. Indon laksana negeri kutukan yang selalu tidak pernah stabil perekonomiannya. Bila sahaja ada pengundian objektif negara mana yang lebih baik antara kedua negara ini, justru Malaysia lebih berjaya dalam pengundian dan saya yakin itu. Sahabat, saya hendak menyampaikan pesan singkat bahawa bersyukurlah menjadi warga negara Malaysia. Negara sahabat itu begitu unik. Saya buktikan. Bayangkan saja, tidak ada negara dimanapun di dunia ini di mana bangsa Cina dan India mempunyai sekolah kebangsaannya. Bahasanya juga digunakan di media seperti di akhbar, televisyen, radio, bahkan menteri dalam kerajaan juga masih memakai nama Cina dan nama India asli. Begitu juga ribuan penduduk asing dari berbagai negara datang menggandu nasib di Malaysia mencari kerja, hingga non-Malaysia tersebut kadang-kadang berjaya melebihi daripada bumi putra itu sendiri. Kadang saya tak habis fikir bagaimana penduduk tempatan tidak ada pekerjaan atau tidak mendapatkan pekerjaan. Padahal IC yang ada di poket tersebut adalah modal dari sebuah pekerjaan. Sekali lagi, hanya bermodalkan IC, kemungkinan besar boleh mendapat kerja di Malaysia. IC Malaysia maksud saya. Saya juga heran bagaimana mungkin ramai fresh graduate Malaysian tak dapat kerja. Betul ke ni? Tidakkah pernah melihat ramai pendatang asing tanpa graduate namun mereka boleh berjaya di Malaysia? Hal ini saya tak dapat fikir kadang-kadang dengan Malaysia. Apakah tafsir bekerja itu hanya duduk dekat office? Bila fresh graduate dan Malaysian sebagai bumi putra tak mempunyai pekerjaan, tentu mesti ada something wrong dengan kemauan untuk bekerja.
Memang semuanya mesti bertahap. Misalnya di peringkat awal, kerja yang tidak sesuai dengan graduate, tetapi kemudian bila dah ada pengalaman, maka insya Allah akan berkembang dengan step by step. Memang menjadi hukum alam di mana bila di negeri sendiri, biasanya ramai untuk tidak termotivasi untuk bekerja keras. Hal demikian juga yang maksud saya ini, yang kemauan bagi penduduk tempatan tadi itu terjadi juga seperti di Sweden ini. Penduduk tempatan rata-rata mencari pekerjaan yang biasanya di pejabat, bekerja dekat office, jarang nak OT, apalagi bila dah winter. Sekali lagi, itu memang hukum alam dan ini mungkin juga terjadi di Aceh. Perlu saya informasikan bahwa Sweden ini terletak di bagian utara bumi dan juga salah satu anggota negara Uni Eropa. Sehingga akibatnya negara-negara Eropa belahan timur yang kurang sejahtera, mereka boleh masuk, berimigrasi, bekerja dan tinggal di Sweden. Mereka imigran ini biasanya bekerja di perumahan atau kontrak disebut, seperti di Malaysia, atau pekerjaan yang tak ramai menggunakan birokrasi bahasa Sweden dengan tulisan. Dengan kata lain, pekerjaan yang agak kurang gajinya dengan pekerjaan bumi putra dekat office. Tapi di Sweden tak menggunakan kata bumi putra. Jadi perbandingan tersebut hampir serupa dengan Malaysia kan? Saya mengetahuinya kerana pernah tinggal di Malaysia. Sehingga sedikit banyak seluk-beluk negeri sahabat itu boleh saya ketahui. Apatah lagi dengan adanya internet ini, setiap hari boleh diketahui apa yang terjadi saat ini di Malaysia. Untuk ke depan, bila ada masa, saya akan kembali intermezzo dengan topik lainnya. Tentu saja topik yang sedang hangat dibincangkan di Malaysia. Jangan lupa klik butang subscribe kerana butang subscribe tersebut adalah percuma. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.